Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Daikal, selamat datang ke YouTube channel Daikal. Okay, hari ini saya nak kongsikan cara macam mana kita nak beli barang dekat TikTok Shop. Lebih daripada sekadar hiburan ataupun sekadar media sosial, dan saya rasa TikTok sekarang kita kena follow juga dia punya perkembangan, sebab sekarang TikTok Shop boleh dikatakan bersaing lah kepada YouTube lah. So kalau anda tengok sini, ni saya punya profile. So untuk tengok macam mana cara untuk beli ataupun cari barang, anda boleh pergi ke bahagian home. So kat sini ada bahagian for you, ni FYP for your page, ataupun anda pergi boleh pergi ke bahagian shop lah. Kata yang ada bahagian shop, lepas tu anda boleh cari lah barang yang anda nak. Contohnya lah, saya nak beli pistol air ni, so tekannya. So kita add to cart. Pistol air apa? Pistol air kuning, pistol air biru. Okay, confirm. So dia akan masuk dekat cart lah. Add to cart, tekan cart atas ni. So pilih barang yang kita nak bayar. Lepas tu tekan check out lah. Ni ada TikTok coupon. Kalau ada coupon, tekan coupon lah. Tak tahu ni coupon boleh guna ke tak. So ni claim. Fall boleh guna kot. Go to cart. So discounted price selepas off ada RM81.50. Check out. Okay, kat sini anda boleh tukar anda punya alamat atas ni. Kalau anda tak ada alamat, anda tekan dan masukkan alamat anda. Lepas tu kat sini dia akan tunjukkan lah. So ni apply free shipping. So apply juga untuk RM15 discount. So kat sini saya dapat discount 4, 15, 20, 21 lah. Okay, untuk pembayaran anda boleh gunakan Touch and Go e-wallet boleh, online banking boleh, cash on delivery boleh. Lain-lain boleh juga menggunakan debit card, credit card, GrabPay, Boost wallet dan boleh lah. Okay, so bila anda buat bayaran, nanti dia akan, anda boleh tengok anda punya progress, anda punya pembelian dekat anda punya profile. Contoh macam profile, tekan profile anda. Lepas tu kat sini ada bahagian your order, tekan sini. So kat sini dia akan tunjukkan lah apa barang anda yang belum sampai. Contoh macam saya ada satu ni yang tak sampai lagi. Kat sini ada unpaid, to ship, ship. So kat sini kita boleh track kita punya pembelian. Kata golden deliver, sebab tak tahulah kenapa ni. Customer was unavailable, available schedule. Sebab tak pasti kenapa. Tak ada orang telefon rasanya. So kita tunggu je lah. Sebelum ni saya pernah beli, macam tak ada masalah lah. Tak sure kenapa. So lepas anda dah terima, anda boleh buat review. Kalau nak review ni, kalau nak boleh return ni lain cerita lah. Nanti kita cerita kemudian. Okay, mudah ya. TikTok Shop pada saya adalah salah satu alternatif untuk kita buat pembelian online, dan saya rasa agak kompetitif juga harga dia dengan Shopee ataupun Lazada, dan salah satu trend juga lah sekarang. Dan kalau anda nak cari barang selain daripada yang dekat shop terus, anda boleh pergi ke bahagian home ni juga. Anda boleh pergi bahagian for you ni, lepas tu boleh scroll-scroll lah yang mana ada beg kuning macam ni. Anda boleh tekan juga lah untuk anda buat pembelian. Okey. Okey, itu saja cara macam mana untuk buat pembelian di TikTok Shop. Kalau ada persoalan, boleh tinggal komen. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.